Assalamualaikum, Tiga Yang Talk saya, Fawaz, Ain, Apam. Apam, third episode ni dengan Apam, third episode dengan Apam. Sebab Apam hot tu, jadi aku kena panggil dia banyak kali sikit. Alright, okay, hari ni aku nak tanya berkenaan adakah lagi mudah lelaki tu nak try perempuan kalau lelaki tu berduit ataupun berkereta. Ini aku ajak dua orang lah. Apa makan bagi perspektif lelaki, Ain bagi perspektif perempuan. Apa benda tak sabar tu nak bagi? Sabar apa? Aku nak tanya apa bos. Asyik aku je mesti kena mengenai dengan perempuan. Asyik aku je dengan perempuan. Kenapa ni? Aku ni memang kau hot tu. Tapi aku memang kena mengenai dengan perempuan je semua. Okay lah. Okay. Silakan. So no, Ain selalu. Kita tanya perempuan lah. Adakah benda ni memainkan peranan? Okay, hai semua. Okay. Pada pada saya lah kan, mungkin duit tu untuk zaman sekarang penting lah. Tapi duit tu tak menjamin kebahagiaan. Faham tak maksudnya? Ada yang mau tahu. Apa yang menjamin kebahagiaan? True love. Maksudnya macam kalau kita, kebahagiaan tak semestinya bergantung kepada duit. Kalau tak ada duit, kita happy ke? Happy kalau dengan orang yang kita betul-betul sayang. Tapi tiba-tiba aku tiba-tiba macam ramai-ramai bantai dia soalan kan. Tapi okey, contohlah, katalah macam ada seorang mamat ni lah, dua-dua baik. Ada dua orang lelaki try kau, dua-dua baik. Tapi seorang ni ada kereta, seorang tak ada kereta. Kau pilih yang mana? Kalau saya akan pilih mana lelaki yang saya selesa. Ah, yelah, kata dua-dua kau selesa. Dua-dua selesa. Mungkin yang ada kereta. Kenapa? Sebab kita fikir long term lah. Dia ada kereta, senang lah, memudahkan perjalanan lah, aktiviti harian. So tak payah nak fikir benda lain lah. So Ain pilih yang berduit lah sebenarnya. Ain nak tanya tu lah. Kira Ain pun sebenarnya duit tu penting lah sebenarnya kan, Ain? Okay, sebenarnya duit tu penting lah. Okay, tipu lah kalau macam setiap perempuan tak ada macam ciri-ciri lelaki yang dia nak. Mungkin dia nak lelaki yang betul-betul stable, financially stable. Sebab financially stable ni cuba fikir long term lah. Macam untuk family, untuk diri kita dengan anak-anak kita. Kalau kita yang tak ada duit ni, a bit struggle lah untuk awal-awal perkahwinan kan. Macam adalah masa satu keluarga ni kan, dia tak ada duit sangat, tapi dia macam Pasal rumah tangga lah. Rumah tangga. Macam dua-dua ni memang in love lah. Dua-dua ni in love, kahwin. Lepas tu awal-awal tu agak struggle sikit untuk dapatkan duit. Dengan lelaki tu kerja pun macam ada tak ada. Faham tak? Maksudnya macam gaji tu, income tu tak stable lagi. Macam tu lah, hujan lah. Okay, kita sambung balik. Macam tadi Bak kata Ain lah, dia actually benda tu memudahkan. Betul tak? Alright, tapi okay, macam apa man? Apa macam, maybe kau banyak try perempuan kan? So macam mana? Benda tu memudahkan tak? Macam sekarang apa ada apa, basikal eh? Basikal ada. Basikal tu adalah mode transportation yang paling jimat, tau? Kata semua kena beli basikal. Sekarang minyak dah lah, mahal. Tapi kau kena tahu, basikal pun bukan 200-300. Tapi nak tanya apa, Pak? Adakah benda tu memudahkan ke macam ni? Technically, sejujurnya memang lagi senang lah. Kalau kita ada duit tu, perempuan akan pandang kita dari segi dari stability. Ada juga yang kaki kikis pun memang pandang duit pula, nak buat macam mana kan? But dari segi kalau first date, perempuan memang expect lelaki yang bayar. Lagi-lagi kalau kita yang nak tackle dia. Itu persepsi daripada Afam sendiri lah yang jujur. Okay. So macam bila katalah kau nak try perempuan tu kan, adakah kau macam, katalah kau suka perempuan tu, on the first date kau terus bagi hint pasal apa yang kau ada ke macam ni? Kan ada setengah lelaki dia macam dia bagi hint, letak kunci kereta BMW atas meja. Padahal boleh je, padahal bokeh kan. Tiba-tiba letak meja kan. Cerita time aku, time belajar dulu lah. Bukan aku yang buat lah. Tapi okay, kawan-kawan aku kata nak tackle perempuan kan. Macam tu, okay, kau letak kunci kereta kau biar ternampak kat luar poket pada seluar tu tau. So perempuan-perempuan dulu time student, transport tu penting tau. So dia tahu lelaki yang ada kereta ni senang nak dapat. So so kat situ, kat situ kita dah nampak dah kan. Okay, kalau Ain lah macam mana? Sebab Ain masih lagi student. So memang betul lah benda tu. Okay, sekali ulang balik. So macam kadang bila lelaki tu macam dia akan bagi hint dia ada kereta lah.
Tak payah BMW pun. Orang kata kadang Viva pun dah cukup dah. Sudin kan? Sudin lah. Betul ke? Nak tanya balik, kereta tu beli daripada mak belikan ke ataupun duit di, duit dia? Yeah. Tapi even before tahu duit mak ke, tapi at least dia ada kereta. Pada Ayah memudahkan lah. Lagi-lagi student kan. Tapi kalau Ayah tak kisah pun, kalau dia tak ada kereta, kita boleh jalan sama-sama. Boleh create memory. Actually Ayah dah ada kereta sendiri. So tapi nanti kalau perempuan pula, katalah kau nak try lelaki lah. Kalau ada kereta tu memudahkan tak? Tak pun. Tak. Tak, biasa je. Sebab Ayah tak pernah ngorak orang. Ain selalu kena ngorat. Dia tak ngorat. Ain ada. Ain hot tu. Main wewu, wewu. Mahu iklan. Okay. Tapi itulah macam kalau katalah. Tapi adakah macam Ain ada kereta kan? Macam adakah lelaki macam takut nak try Ain? Mungkin ada yang macam adalah pernah cakap, oh dia macam tak setaraf lah sebabkan dia ada kereta. Dia pun tak ada, dia tak ada kereta. So dia pun so, macam takut-takut jugalah. Sebab apa yang kita ada tu mungkin buat lelaki rasa tergugat. Faham tak? Faham. Adakah ha. Benda ya, tu dia, buat lelaki rasa tergugat? Ain dah ada boyfriend belum? Sekarang tak ada boyfriend. Tak ada boyfriend. Keluar dengan siapa? Tak ada pun. Dia tak ada. Kawan lah. So Ain rasa yang lelaki ni ada kereta ni berduit ke tak sebenarnya? Sebab setengah orang kereta tak ada tapi dia memang ada duit. Okay. Kalau bab ni, Ain lagi suka tengok cara dia. Maksudnya dia kereta tak kisah tau. Mungkin macam cara dia, dia pandai cari duit. Dia kena rajin lah. Macam tu lah. Itulah kalau kau yang pandang lelaki, yang kepandang dia punya sisi yang lain. Bukan sisi yang dia ada, tapi sisi yang dia jenis bertanggungjawab, pandai cari duit. Apa yang dia praktikkan lah? Ya, macam tu lah. 1,000 cc ke? 1,000 cc tengok juga. Kereta ke motor? 1,000 motor lah. Dia kalau tu 1,000 kuasa kuda. Kuda-kuda. Tapi kuda. Tapi itulah. Apa ni pendapat aku lah. The most important thing, kata tadi Ayang cakap pasal ada, kita akan consider pasal financial stability. I think the most important thing is mental stability lah. Maksudnya kadang-kadang bila orang apa ni, bila lelaki tu terlalu macam insecure, perempuan tak suka juga kan. Sebab macam kalau katalah sebenarnya dia okay je, tapi because of dia macam dia tak ada kereta, dia tak try awet tu. Dah tahu awet tu suka dekat dia. So yang penting we confident lah. Confident is the key. Betul, yeah. Betul key. Apa-apa confident lah. Dia macam doesn't mean that macam korang duit boleh cari. Duit boleh cari. Duit boleh cari. And then basically enjoy the moment lah in your life. Kalau katalah at this moment you tak ada kereta, doesn't mean that you loser kan. So apa, perempuan suka lagi confident kan. Betul. Suka tengok effort lelaki. Apa? Okay lah tu, tengok effort lelaki. Tengok macam mana. Apa macam tak jaya je. Tak, anggap betul lah. Betul lah tu. Okay. Mungkin apa orang ngorat dia kot. Bukan dia ngorat perempuan. Tak, ada juga ngorak perempuan. Ada juga ngorak perempuan. Okay, last lah. Kesimpulannya lah. Apa, Pam? Kesimpulannya sebenarnya, stability tu penting. Duit pun penting sebenarnya. Tapi duit tak menjanjikan kebahagiaan lah, macam yang cakap. Sebab kadang-kadang ada duit tapi tak ready dengan benda-benda macam tu. Rasa benda ni, okay. Rasa kadang-kadang rasa superior bila ada duit tu. So dia menghambakan orang lain. Macam ada girlfriend ke apa kan, dia ada duit, dia mengarah-arah girlfriend dia buat ni, buat tu, buat ni. Sebab dia ada duit dia rasa. Kadang-kadang perempuan pun bila ada duit pun kadang-kadang macam tu juga. So mental dia tak stable jugalah. Ada duit je dia ingat dia power. Betul, betul lah. Itulah antara kata-kata terakhir dari Afham. Afham deep tu. Betul lah, setujulah dengan Afham. Kadang-kadang kita ni kadang-kadang mental lagi penting lah daripada apa yang kita ada. Macam duit tu boleh cari, duit tu kita boleh cari lah. Mungkin diri sendirilah, effort diri sendiri untuk cari duit tu. Faham tak? Untuk itulah. Tak tahu nak explain macam mana. Apa pesanan Ain pada lelaki yang nak try, yang nak try perempuan ada kereta lah? Ataupun bahasa directnya kepada lelaki yang nak try Ain. Oh, go for it. Try lah, try your luck. Adalah, cubalah. Target perempuan ni lagi suka tengok effort instead of apa yang lelaki tu ada lah. Effort tu yang penting. Ada benda nak tanya. Perempuan lagi suka lelaki approach depan-depan ke dekat social media? Depan-depan. Alright.
Alright, anyway, kesimpulannya, I think the most important thing is mental stability lah. Kita kena enjoy the moment, enjoy life. So kalau kita macam orang kata menghukum diri kita, aku ni tak ada kereta, awet tak nak aku. So macam tak jadi juga kan. Macam kita sendiri yang meletakkan diri kita sebagai loser. So memang awet tak dekat lah kan. Betul. And then apa-apa pun sama juga, same goes dengan perempuan. Doesn't mean that macam kalau korang tak kaya, korang tak boleh try apam. Kalau sana please try. Boleh try abang, abang single. Ayim pun single. Aku single tapi tak available. Alright, jangan lupa subscribe. Nanti follow Ayim, follow abang, yeah. Subscribe Thinking and Thoughts. Peace out, assalamualaikum. Bye. Alright.